Pertandingan Inovasi Sekolah Rendah dan Sekolah Menengah. Tema: Kesihatan dan Makanan, Pertanian, Persekitaran Lestari, Tenaga Boleh Diperbaharui, Teknologi Maklumat dan Komunikasi. Pertandingan ini terbuka kepada murid-murid sekolah rendah dan sekolah menengah bantuan Kerajaan Persekutuan. Pertandingan ini terbahagi kepada dua kategori, iaitu yang pertama kategori sekolah rendah, murid tahun 4, 5 dan 6 atau gabungan tahun 4, 5 dan 6 pada tahun 2021. Kategori sekolah menengah, murid tingkatan 1, 2 dan 3 atau gabungan tingkatan 1, 2 dan 3 pada tahun 2021. Satu pasukan terdiri daripada sekurang-kurangnya satu orang murid dan seorang guru pembimbing iaitu guru mentor. Dan jumlah maksimum adalah 3 orang murid dan seorang guru mentor, iaitu guru pembimbing. Ahli pasukan mestilah dari sekolah yang sama. Sesuatu reka cipta atau inovasi mestilah bersifat baru. Bagi projek inovasi yang telah dipertandingkan dan memenangi sebarang anugerah, mestilah melakukan pengubahsuaian ke atas projek berkenaan. Penyesuaian produk yang sedia ada dapat diterima selagi penambahbaikan itu berlaku sama sekali baru. Projek mesti selari dengan tema pertandingan. Idea projek mestilah asli dan tidak pernah dikomersialkan, dipaparkan atau dikemukakan ke mana-mana sektor pembuatan. Sesuatu reka cipta atau inovasi dikemukakan dalam bentuk sampel komersial, artikel yang telah dikeluarkan, prototipe, model, plan, lukisan, gambar dan teks. Satu tema sahaja yang dibenarkan untuk satu inovasi. Pertandingan peringkat negeri dijalankan secara atas talian. Peserta perlu menghantar poster, laporan dan rakaman video inovasi iaitu berdurasi tidak lebih daripada 5 minit. Setiap sekolah boleh menghantar lebih dari satu penyertaan. Seorang guru, mentor atau guru pembimbing boleh membimbing lebih dari satu pasukan. Durasi pembentangan adalah tidak melebihi 5 minit. Ini termasuk montas persembahan. Peserta dibenarkan menggunakan bahasa Melayu atau bahasa Inggeris. Hasil karya persembahan hendaklah sesuai untuk dipaparkan dalam segala bentuk media video. Format yang dibenarkan bagi video adalah WMV, MP4 dan MOV. Resolusi video yang ditetapkan adalah Full HD 1080p. Pautan video sahaja yang perlu dihantar kepada pihak penganjur. Peserta hendaklah menyediakan laporan, ringkasan projek, penyataan masalah, data objektif, uji lari, impak produk atau impak produk, kebolehpasaran produk dan keaslian produk. Format menyediakan laporan atau ringkasan projek mestilah menggunakan font Arial, saiz tulisan 12 dan double spacing. Data uji lari boleh diambil sepanjang tahun 2020 dan 2021. Hantar video projek, laporan projek, ringkasan projek inovasi dan poster ke pihak penganjur melalui link yang telah diberikan. 5 pasukan terbaik akan dimaklumkan dan diberikan jadual penjurian untuk sesi soal jawab bersama panel juri. Penjurian untuk sesi soal jawab bersama panel juri menggunakan platform Google Meet.